Beda Ya. beda sih. Kan enggak game house kita kan tengah bootcamp untuk si game. Tanggal 8 si game. Kalau kau tahu baju Pime Angel, kain dia lebih kencang ni. Ini baju baju kain Pime Angel. Sepanjang buat si game bawa balik emas. InsyaAllah. Kita tak kita top 3 je. Ada rezeki lebih kalau Kain orang nak. 8 GSM ke? Pasal kain aku tak tahu tu. Sebab Enak kan main 5 jari atau 4 jari boy? Enak kan main 5 sih. Kalau aku tebal kain-kain dia. Tebal. Tebal gila. Yuhai cukup makan tak? Yuhai, dia nak kena suap. Betul. Manja sikit. Lama dah ke kena Yuhai. Indomie depan dia tak ada dah. Kita dah pindah gaming house. Jap. Korang kalau nak beli, korang boleh pergi ke Live Dudek, tekan keranjang kuning. Ha. Dan cepat kan tekan. Tekan beg kuning. Mana tahu ada voucher. Tadi ada voucher 89 tau dia dapat. Ada ada. Aku dapat juga tadi. Sama itu dek. Oh, model kita tahu dah lah lama tidur. Tak oversize ke? Oversize. Ya, yeah, dia jadi 3. Betul, dia jadi 3 dulu. Dululah. Tak ada back kuning. Back kuning dekat Live Dudek, guys. Ya, yeah, aku tunjuk aku pakai dia ni. Oh, tinggi macam ni. Jumpa awet lah kan. Ish. Lepas tu awet awak pula minat you hype. Anjah. Mesti dia makin sayang. Sedih dikit. Nanti dia dah baru je. Oh, boleh benar tak kalau habis ke Malaysia? Saya tak tahu lagi. Ah, geng. Kalau beg kuning tak ada kat you hype, kena masuk kat aku. Kat Dudek. Boleh boleh beli kat sini. Boy, si Abi merokok kah? Abi enggak. Eh, weh Aiman. Abi report. Cerita tak banyak tau. Si bila ya? Nak habis apa? Sebab ramai tengah shopping ni. Thank you yang main beli tu. Long time no see. Long time no see. Aku busy kerja tu. Sehat, man. Boy, jam berapa nak end? 4:30. 4:30. Geng, lagi 4 minit. Kita end live. Lagi 4 minit. So kalau korang kan beli cepat-cepat, jangan fikir panjang, confirm betul. Cepat. La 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 4 minit. What's that? You okay, have. Last, last, last. Aku review. Post guys. Last call, last call. Korang dapat privilege. Saya kenal okay, korang. Kita, ha. Kita takkan keluar dah. Maybe akan thank keluar support saya guys. Lain. Thank you so much yang dah beli. Di lain pun tak tahu kita akan keluarkan bag ke, seluar ke. So baju ni tak sure like macam kita akan keluarkan baju ke tak. Sekali sekali lah boy, live main TikTok di PUBG. Yeah, last call eh. Okay, kalau beli, kau akan dapat baju.